Kalau korang tengah cari kereta yang minyak consumption jimat dan maintenance murah, kereta ni paling sesuai anda. Ini adalah Honda City tahun 2019 1.5S. Kereta ni di JB Autoworld hanya nak jual 54,800 sahaja dengan harga body, dan monthly installment dia hanya bawah 700 sahaja. Untuk spek S ini, dia ialah low spec punya model. Jadi luaran dia mungkin ada nampak boring sikit kalau masih lagi original, tetapi outlook dia kita dah siap memasang dengan body kit sudah. So outlook dia memang nampak ada lawak sikit. Kereta pun datang sekali dengan condition yang sangat tip top, interior yang tak ada calar ataupun ketok. Walaupun kereta ni ialah low spec, tapi steering dia masih lagi multifunction steering dan ada lagi push start button. Kereta ni memang tak pernah accident ataupun kena banjir. Yang paling penting punya di JB Autoworld sini, kita ada provide anda 5 tahun warranty dan juga 3 days money back guarantee. So kepada korang sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya, dan kepada korang sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, datanglah JB Autoworld. Saya di sini tunggu anda.